Hello， 大家好，我是阿明，我是王金明啊。现在我忘记啊，现在开始录这个 video， 这个 Nasri Muhyiddin 的讲故事给我们听。Last minute 的那个解封的那事啊，或者是行政啊，还没讲有大结束的那个行动。Telah dikategorikan sebagai hijau, manakala 62 atau 52% dikategorikan sebagai kuning dan hanya 4% atau 0.34% saja yang masih berstatus merah. Yang dimaksudkan dengan status merah ialah kawasan-kawasan yang mencatatkan lebih 40 kes positif COVID-19. Untuk makluman saudara-saudari, terdapat 4 kawasan sekunder yang masih berstatus merah, iaitu Mukim Batu Gombak Selangor, Zon Batu Mukim Batu Kuala Lumpur, Zon Kasihan. Saya pertamanya jangan berkunjung ke kawasan ini buat masa ini. Itu lebih baik supaya kita tidak terdedah kepada jangkitan wabak COVID-19 ini. Keduanya, bagi penduduk di kawasan hijau, jangan ingat, anda semua telah selamat dan boleh bergerak ke sana sini dengan bebas. Saudara-saudara mungkin beranggapan saudara-saudara tidak akan dijangkiti wabak ini kerana berada di kawasan hijau. Tapi saya nak ingatkan selalu yang virus COVID-19 ini adalah musuh senyap. Musuh senyap yang kita tak nampak. Dan ianya boleh menyerang kita pada bila-bila masa dan di mana-mana saja. Jadi berhati-hatilah. Tegakkan sosial, memakai topeng mulut dan hidung dan membersih tangan mestilah terus diamalkan sehinggalah kita berjaya menemui vaksin untuk virus ini. Menurut pandangan pakar perubatan, proses untuk menghasilkan vaksin ini biasanya mengambil masa yang agak lama. Ia dibenarkan operasi akan dimaklumkan daripada masa yang semasa. Dalam tempoh ini ada beberapa perayaan utama yang lazimnya akan melibatkan iaitu Hari Raya Aidilfitri, Pesta Keamatan dan Hari Gawai. Jadi saya nak mengingatkan saudara-saudari tentang larangan pergerakan antara negeri yang masih berkuat kuasa dalam tempoh ini. Minta maaflah banyak-banyak dan saya mohon ampun demi untuk menjaga keselamatan dan kesihatan kita semua. Perjalanan balik kampung merentas sempadan negeri untuk tujuan berhari raya tidak dibenarkan. Saya tahulah ramai yang agak sedih tak dapat balik berhari raya di kampung bersama keluarga. Bersabarlah. Bila keadaan kembali pulih sedikit masa lagi, saudara-saudari bolehlah balik ke kampung halaman menziarahi ibu bapa dan sanak saudara.
Station Station TV dan radio. Bolehlah mainkan lagu Dendang Perantau sekali sekala.福州花岗宣布，那个管制期又再加十四天，哈，十四天又再加十四天，你要出去，我们死了，你是谁啊？不好意思啊，今天刚才那个下午两点的时候，一 last minute 那个政府的那个当 PM 呢。爷爷当时因为一定讲故事给我们听啊，所以一超过十分钟过后，他这样子讲那个又再加了四个星期的那个电波那个，因为哦，所以这次很闷呐、啊，因为很没有办法，那很久没有约了我的。巴生朋友啊，吉隆坡朋友啊，粉丝啊，很想去看演唱会，真的，因为真的，我本来要解释，后来又改了时间，因为最近啊，很多人 cast 的人中了啊，那个一直往生了，一直去世了，所以那个我的生日快要到了啊。我的46号，如果我要提早生日呢，我要14号，14号是我的十爹阿兰多尼的同一天生日，我想提早生日，刚好是我的多尼夫人生日嘛，好了，所以呢，讲道理，晚上。现在又讲给你们听，刚刚下午两点看了这个电视节的时候，讲故事给你们听，又加了四个礼拜，今早到那个6月9号啊，很闷呐、啊，又没有的去找朋友，又不如去很远的地方，就是这样子、啊，有改天再讲啊，OK， 拜拜。然后现在就刚刚拍这个 vlog 给你们看，在我的房间躺着跟你讲话，下次再讲啊，不好意思啊，忘记再讲过一件事，讲这些故事是，不好意思啊，最近哦，没有什么朋友啊。要想聊天，一个我的好朋友那个巴生那个死掉阿兰巴生的朋友多尼啊，他最近很久没有通知阿明了啊，所以那个真的没有办法，因为我们又没有朋友跟我讲话，所以有机会可以去约啦，都很久没有约我也很久没有约他去哪里啊，那个上面比如 City Mall 或者是那个。去爬 Villain 啊，还有那个稍微 Pyramid 啊，等那个结束快点结束那个行动时间啊，要早点制造安排啊，我 OK 啦，OK 啦，那个什么，下个星期影片见啦，或者明天有时间我就会拍， OK 拜拜。想要支持我的朋友我聊天懂你啊或者谁啊小姨也好啊，对吧？